warusulan dan di situ ada rasul-rasul ini berapa nabi disebutkan nuh yang pertama sekali Rasulullah nabi nuh kemudian nabi ibrahim ismail ishaq yaqub kemudian asbad di antaranya yusuf isa ayyub yunus harun Sulaiman daud warusulan dan di situ ada rasul-rasul qad qasasnahu alaikum min qablu yang kami sudah kesahkan kepada engkau sebelum ini warusulan dan ada rasul-rasul lam naqsusuhum alaik yang kami tak cerita kepada engkau wahai Rasulullah Ya Rasulullah ya Muhammad Nabi-nabi yang aku kisahkan kepada engkau dalam Al-Quran Itu nabi-nabi yang wajib diimani di situ ada nabi-nabi yang kami tak ceritakan kepada engkau. Yang engkau juga wajib mengimani kalau di situ ada nabi yang tidak dikisahkan. Siapa namanya? Allahu a'lam. Bila dia hidup, Allahu a'lam. Kepada siapa dia utus? Allahu a'lam. Selagi Allah itu tidak menyebutkan detail Nabi yang diutus oleh Allah sebelum Rasulullah Karena tidak diceritakan Kita beriman akan kewujudannya walaupun tidak tahu detailnya Dan ini bahagian daripada Al-Iman Nubil Ghaib Beriman kepada apa yang difirmankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala Walaupun tidak tahu perinciannya Apa hikmah disebali Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan kisah dalam ayat ini dan untuk apa nabi-nabi 25 nabi dikisahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan ada nabi-nabi yang tak disebut namanya oleh Allah tapi dikisahkan juga. Nah, dalam surat Yasin Allah hantarkan kepada satu apa namanya? satu uh, karya berapa orang? Tiga orang nabi. Siapa namanya? Tak disebutkan siapa namanya. Dan di situ ada nabi-nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala yang tidak dikisahkan namanya. Subhanallah. Apa sebab apa hikmah? Apa hikmah di sebalik Allah kisahkan semua nabi 25 itu termasuk nabi yang tak disebut namanya dikisahkan semuanya oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kepada Nabi sallallahu wasallam. Wa rusulan qad qashashnahum alaik Rasul-rasul kami kesahkan kepada engkau wahai Rasulullah. Kenapa Allah bercerita tentang nabi dan rasul? Kita kalau baca dongeng, baca cerita, tidak pernah ada cerita luput daripada tambahan orang yang bercerita. Bunganya itu kadang-kadang ceritanya 5 menit tapi karena bunga jadi 5 jam jadi dulu dulu ada orang zaman-zaman kosas -zaman orang suka cerita dan halakah yang paling ramai halakah cerita walaupun ceritanya cerita tipu dulu ada Imam Ahmad bin Hanbal dan Yahya bin Nabi Ma'in hadir di suatu tempat di situ ada apa orang namanya Qusas yang suka cerita. Nampak halakah ramai. So dia pun duduk. Kau dengar apa cerita majlis ilmu. Kata orang bercerita ini, aku mendengar daripada Yahya bin Nabi Ma'in. Aku juga dengar daripada Ahmad ibn Hanbal. Disebutkan sanatnya sampai kepada Rasulullah, daripada Jibril, daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Katanya di syurga ini ada seekor burung, ayam kah burung kah itu dia punya mingkar apa dia punya mingkar itu cocoknya itu falhasil ini binatang di, hi, diceritakan indahnya menyebabkan orang yang hadir itu terpukau macam itu Imam Ahmad ada di hadapan ya Habib Nabi Main ada di hadapan berdua saling menolehlah Ahmad bin Hambal tengok kepada Yahya, Yahya tengok kepada Ahmad bin Hambal. Maksudnya mereka saling bertanya, "Pernahkah aku cerita macam tu?" Sampai selesai. Selesai kemudian kata mereka berdua datang kepada orang yang cerita itu. "Daripada mana kamu dapat cerita itu?" Daripada Yahya bin Nabi Ma'in dan Ahmad bin Hambal. Katanya, "Saya Yahya bin Nabi Ma'in, ini Ahmad bin Hambal." Kami tak pernah cerita macam tu. Yang bercerita itu dia ketawa senyum. Ha. Aku memang dengar nama dua orang ini walaupun tak pernah jumpa. Tapi aku tidak pernah melihat kejahilan mereka berdua kecuali saat ini. Yang didengar awalnya ahli hadis dan bla bla. Tapi aku tidak pernah mendengar kejahilannya kecuali saat ini. Kenapa? Kalau kamu pikir dalam dunia ini yang namanya Ahmad bin Hanbal dan Yahya bin Abi Ma'in kamu berdua saja ke? Nak lari daripada pendustaan, dia kena tumbuk dia. Falhasil di sini yang paling ramai sifat manusia suka kepada uh, cerita. Oleh sebab itu, sifat semula jadi yang ada pada manusia dan manusia banyak terkesan melalui cerita sebelum ada orang yang punya kisah, sebelum ada orang cipta. Bukankah kita ada fan fanul qasas orang bilang, orang cakap apa namanya? gaya penceritaan. Dia ada gaya tersendiri kepada gaya penceritaan. Allah sudah memberikan namanya al-qasas. Bahkan disebutkan ahsanal qasas. kisah yang terbaik Allah kisahkan dalam Al-Qur'anul Al Karim. Soalannya, apa hikmah Allah bawa kisah ini? Adakah hanya untuk mendengar kepada seperti mana orang-orang yang cerita kisah-kisah hanya untuk kita terhibur sahaja? Terpukau dengan keindahan ayat dan kata-katanya? Wallahi Allah tidak akan bercerita kisah untuk menjadikan dongeng saja. Apatah lagi daripada apa namanya bunga-bunga yang berlebihan Cerita yang dikisahkan oleh Allah, cerita wak'i. Realiti yang terjadi itu dikisahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Setiap penceritaan tidak terluput daripada tambahan bunga daripada orang yang bercerita berbeza dengan cerita Allah Subhanahu wa taala. Ianya bukan cerita untuk dibunga-bungakan tapi cerita reality. Bercerita tentang kenyataan dan fakta kalau begitu penceritaan yang bersifat bukankah kalau kita tengok apa namanya Allah masya Allah Muhammad kisah nyata ya kan orang apa menyaksikannya berbeza dengan kisah-kisah yang kosong dia serius sebab apa kisah nyata peliknya orang lebih percaya kepada kisah nyata yang dibuat di film walaupun yang yumathil itu yang berlakon bukan dia yang sebetul bukan orangnya dah tak ada dah mereka sudah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tapi yang yang berlakon untuk mengkisahkan kisah cerita nyata yang pernah wujud zaman dulu kita fokus nak tengok seakan-akan itu realiti yang terjadi sebab ini bercerita tentang fakta bukan dongeng Allah subhanahu wa ta'ala bercerita tentang fakta yang berlaku pada para nabi sebelum Rasulullah semuanya yang wajib kita imani dikesahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada nabi. Kenapa? Setiap zaman yang Allah utus nabi di zaman itu kepada masyarakat, masyarakat itu mendapati mengalami satu permasalahan yang perlu diperbetulkan oleh nabi sehingga Allah hantar nabi untuk memperbetulkan penyakit yang berlaku kepada masyarakat. Setiap nabi Diutus oleh Allah untuk memperbetulkan penyakit masyarakat dan penyakit masyarakat lain-lain di setiap zaman dan setiap nabi berhadapan dengan kerenah masyarakatnya yang berbeza. Nabi Musa berhadapan dengan orang yang suka sihir, Nabi Syu'ay berhadapan dengan orang yang apa namanya tidak uh, uh, apa namanya uh, dalam timbangannya uh, tidak sempurna, Nabi Isa berhadapan dengan orang-orang ahli saintis. Nabi-nabi yang lain pun pelbagai macam Nabi Ibrahim berhadapan dengan kezaliman seorang uh, raja, pelbagai macam penyakit yang berlaku kepada masyarakat pada setiap nabi. Dan setiap nabi diutus oleh Allah di zaman itu untuk kaumnya sahaja. Disebabkan susahnya perhubungan antara satu kawasan dengan kawasan yang lain. Kita bumi ini luas. Allah hantarkan nabi di Syam Bani Israel lalu makhluk yang hidup di luar syam mungkin di barat dulu ada penghuni manusia siapa yang diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada mereka waktu itu dan bagaimana Nabi di syam yang untuk berdakwah kepada manusia yang ada jauh di sebelah barat wala di timur dan juga di selatan keterbatasan wasailul alam media tidak seperti zaman kita sekarang maka semua penyakit yang berlaku pada nabi-nabi pada umat-umat nabi sebelum nabi sallallahu alaihi wa ala wasallam yang telah diutus oleh Allah nabi untuk mengobati penyakit masyarakat semua penyakit masyarakat dan cara nabi mengobatinya dikisahkan oleh Allah kepada nabi Muhammad agar supaya nabi dapat selesaikan segala penyakit yang berlaku kepada umat nabi Muhammad sepanjang zaman bukan hanya nabi Muhammad zaman nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berhadapan dengan sihir ada kisahnya dalam Al-Quran berhadapan dengan kezaliman pemimpin ada kisahnya dalam Al-Quran berhadapan dengan timbangan ada dalam Al-Quran berhadapan dengan riba ada dalam Al-Quran itu semua berlaku di sebelum, zaman Nabi dikisahkan oleh Allah kepada Nabi Sallallahu Alaihi kisah Nabi Nabi sebelum Rasulullah agar supaya pedoman yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi dapat menyelesaikan segala penyakit masyarakat tak ada penyakit apapun juga yang berlaku di tengah-tengah masyarakat kecuali oleh penawarnya ada dalam Al-Quran sebab Allah sudah ceritakan semua penyakit masyarakat dan telah diutus kepada mereka Nabi untuk mengubati semuanya diceritakan dengan ubatnya sekali oleh Allah kepada Nabi Muhammad s.a.w ini Al-Quran 6666 ayat lengkap semuanya dengan segala permasalahan yang perlu untuk diselesaikan bagi orang yang mahu berdadabur faham tom? Lebih-lebih lagi di zaman kita sekarang kalau dulu susah untuk nak kontak timur dan barat, kita sekarang dengan dia punya sekarang apa yang berlaku di Masjid Ta'lim, Ta Masjid Mu'ad bin Jabal, di Setia Wangsa, entah di Wangsa Maju orang tengok, di Selangor, di Alam mungkin orang tengok, mungkin di Indonesia orang boleh tengok, mungkin di US pun orang boleh tengok, di mana saja boleh tengok. Dunia ini sudah semakin sempit dengan Adanya kemudahan yang Allah berikan kepada manusia, bukankah ini bahagian daripada dakwah? Apa yang menyebabkan, rele menyebabkan relevannya ajaran Nabi Muhammad? Satu program diadakan di satu tempat, satu dunia orang baru tengok. Faham Tom? Ini supaya kita memahami apa yang ditinggalkan oleh Nabi dengan Al Quran ini beyond kita punya jangkauan. Orang-orang dulu tidak membayangkan apa yang berlaku di zaman sekarang. yang kita berhadapan dengan zaman orang bilang dunia tanpa sempadan yang akan datang Allahu alam adakah akan ada istilah lain dunia tanpa sempadan ke atau Allahu alam apalagi yang penting zaman akan berkembang dan teknologi akan semakin canggih bahasa oh, generasi akan datang akan berbeza dengan bahasa generasi sekarang Walaupun bahasanya berbeza, budayanya berbeza, cara pergaulannya berbeza, sistem yang dibawa oleh Rasulullah tidak akan berbeza. Generasi akan datang, juga akan menggunakan hal yang sama dengan cara pendekatan yang sesuai dengan zamannya, tapi tetap gunakan kitab yang sama dan sesuai dengan zaman itu. Seperti mana ini zaman, kitab yang digunakan sekarang ini, turun 14 abad yang lalu, yang cara mekanismenya dahulu sesuai dengan zaman itu, cara kita sekarang pun juga dengan kitab yang sama dengan cara yang sesuai dengan kita punya zaman.